Tengok guys, induk. Assalamualaikum guys, bertemu lagi kita di Z Beta Channel, kehidupan stres tanpa ikan laga guys. Okay guys, sekarang saya berada di area Kelantan Darunai di negeri kelahiran saya. Di kesempatan di sini saya akan melawat beberapa fun yang ada di area Kelantan. Kita nak pergi melawat rumah Otak-Otak dan kenalan saya, kenalan rakan sehobi yang membiak ikan laga. Kita nak pergi belajar beberapa sedikit tips yang diorang ada. Kita nak pergi cukil-cukil pengalaman diorang, dan kita nak tengok ikan apa yang ada kat fun diorang lah. Okey guys, nak tahu saya nak pergi rumah siapa? Saksikan video ni. Mungkin video ni akan ada 3 atau 2 fun yang saya pergi melawat. So jangan lupa subscribe guys, subscribe untuk tengok video yang akan datang lah, masa apa yang saya pergi. Ok guys, saksikan video ni sampai habis lah. Assalamualaikum. Sehat? Ok guys, kita tengok ni dulu piala yang pernah dimenangi ya. Grand Champion. Berapa ni? Berapa Grand Champion? Berapa keping? 4 ke? Latest mana? Itu baru? Oh, atas senok itu? Yang ni? Ini jenis apa ni? Pelakak ke? Pelakak-pelakak. Sekarang kita nak interview owner dia. Kita bayar itu baru. Oh, 12 tahun lah main ikan ni. Pelakak lah. Jenis? Pelakak ni Bensi. Bensi je? Oh, okey okey. Jom kita tengok ikan je. Yellow guys. Yellow pensi. Dua eh? Dua. Dua eh? Haa. Okay, aku stop dia dah manjuk dah. Stop dry. Ini sama ke eh? Yellow pensi. Tengok kundi kan, pekat tu. Bubulan ni? Eh, tak masuk 2 bulan lagi ni. Tak masuk 2 bulan lagi ni? CCP.
alat. Hah? Yellow. Oh, yellow. Tengok guys, yellow. Apa bulan? Geng-geng tu. Oh, sama lagi. Dua bulan. Bawang cahala. Ini orang. Orange. Orange. Orange fancy. Tengok guys. Marble dia. Dia ikut air guys. Ni apa ni? Yellow lauri. Yellow ni? Ada anak? Oh tu guys. Tengok guys. Induk. Baru lepas malam. Baru lepas malam? Ini ke tak? Galaxy dengan Avatar. Ini Avatar. Oh, besar lah anak. Eh, ini tu. Dia buat Avatar tu eh. Oh. Oh, dia buat Avatar tu. Anak dia tu? Baru beri je. Ini fly apa ni? Ni fly lagi si ni. Oh lagi si ni. Lagi si apa? Fancy. Candy. Oh fancy candy. Oh candy. Dalam 2 minggu. 2 minggu apa ni? Ni fly fancy. Ni? Fancy. Fancy. 2 minggu ni. Baru tetap. Oh, tengok. Fancy. Fancy orang tu. Fancy orang? Baru 4 hari ni? Baru 4 hari. Baru mandi. Tapi dia gaca. Nanti habis anak. Pensi orang ibu. Okay guys, kita masuk bilik satu lagi eh. Banyak lagi ni. Ni fly yellow. Ni fly yellow? Yang ni? Sama? Sama. Banyak kan? Fancy. Fancy kuning, yellow. Oh, yellow. Tengok guys. Kuning anak tu. Ni pun sama guys. Yellow fancy. Memang fokus pada yellow. Okay guys, apa yang nak cari yellow fancy eh, boleh contact lah. Buat botong ni. Tapi kecil lagi, kena tunggu lagi.
Eh ni? Super Red. Super Red? Memang ada juga. Ini Super Red guys. Okay guys, sekarang kita nak pergi ke belakang rumah dia. Kita nak tengok yang kat belakang tu. Solid. Royal blue. Ni baru ni. Okey. Baru-baru angkat kan. Sini. Untuk jar ni. Okay, guys. Ni super red. Tekor dalam ni kalau dia hijau lah. Tekor. Ini guys. Stay blue guys. Solid. Ni banyak juga ni. Female. Jenis apa ni? Campur lah ni. Orange female guys. Bending guys. Guys, bending. Baru lain marble. Crossing marble. Female guys. Female lepas kot female. Lepas guys. Siapa nak female boleh datang sini guys. Yang dekat boleh datang lah. Kalau yang jauh tu kita boleh post kan. Jauh boleh post guys. Biasa harga macam mana? Harga ada macam-macam. Ada mampu milik ada kan. Kalau nak tahu lebih lanjut kena ni lah. Kena PM guys. Nanti jari kita bagi nombor dia. Okay guys, kita tengok yang ni guys. Messi ori. Messi ori bendi guys. Guys ni. Ni yang koi. You can see static. Super. Ni. Fancy orange. Fancy Cooper guys. Fancy Cooper. Yang ni kita tengok fancy orange. Fancy orange static. Okay
guys. Ni berapa bulan ni? 2 bulan setengah. 2 bulan setengah guys. Ini apa tu? Pensi. Guys, ini yang DC eh, tapi ikan ni dah tua. Tengok color dia. Fancy candy. Tengok ekor dia. Guys, sebelum kita mohonkan diri, kita nak bagi cerah mata kepada Syahdan kerana sudi menerima undangan kita. Okey. Terima kasih. Okey guys. Okey, kita mengucapkan terima kasih kerana sudi menerima undangan kita. Terima kasih. Okey, apa lagi? Kehidupan stres tanpa ikan laga.